assistant biasa yang sangat cekap dan pantas tu tak ada. Thank you, tolong. Okey, kita jumpa orang Perancis yang dia cakap Melayu. Yo, nama apa? Hi, Alex. Alexandre. Ya Allah, Cik Am rupanya tak kenal. Eh, nama apa? My name is Dini. Kalau anda gembira, tepuk tangan, eh? What's your name? My name is Tashibut. Hi! Okay. Tu dia, kita punya future Cikgu Fransai di Malaysia, ya? Yeah? Hi. Nak say hi to your mother. Hello. Saya engineer mechanical. So, saya masuk ke tak? Okay. Jadi, macam mana jualan puan hari ini? Alhamdulillah. Laku. Alhamdulillah. This is our student in France daripada Malaysia wearing cheongsam. Ha la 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 la. Speaking sikit. Malu lah. Jangan lupa subscribe dan tekan notification button. Merci beaucoup. The main hall for the opening ceremony. Thank you. Assalamualaikum Datuk. Datuk apa khabar? Ya Allah, Cik Am rupanya tak kenal. Tak kenal. Hari ni kita rambut retro. Tuh, gitu rambut daripada jauh tak kenal. Hi. Okay. Ni adik-adik ni students kat sini eh? Oh, ya tahun ke berapa tu? Saya tahun last. Tahun last. Maknanya ambil kursus apa tu? International Business. International Business. Is it private kalau International Business? Yes, it is. So, okay, ni dia student kita di France ni tapi dia di Lille. Dia ambil course apa? International Business. International Business. Dia dah habis dah tahun last year. Tapi ada consider nak sambung. Master. Okay, so you punya course tu in English tapi ada French juga? Yes, it is. Yeah. So the students ramai orang apa? For our batch is like 30 something. So yeah, we communicate between us je. But in general, to speak with locals in French lah still. Tapi the students ada local juga? Ada. Internationally juga ada dia? Yes, ada. Oh. I think it's more than 10 nationalities in our classes. Yes, yeah. Okay. Eh, nama apa? My name is Dini. Yeah. Lini? Dini. Dini. Yeah. So, you are in charge of what hari ni? Receptionist. So, here we have like two tabung. So, one is for student welfare and one is for event fund. For this event lah, specifically. And then this one, kita ada QR code. So, for the tabung untuk scan, get all the information about this event lah. Oh. Dia ni student welfare ni maksudnya orang akan bagi duit ke macam mana? Kalau donation ke apa? Yeah, donation. Oh, okay. Lepas kita tak buat hasil, tapi kalau orang nak donate then. Oh, what about event fund dengan student welfare tu apa beza dia tu? Ada beza sebab like for this one specifically, event fund is macam untuk this event. But this one is more to like our student association kat sini lah, which is masa macam ni lah. So yang festival hari ni organised by students lah? Yes. And our like main sponsor is like JPA and Mara lah. Okay. So you all bergabung with all the students in France macam mana tu? Yes. We invited more than 1,000 students, Malaysian students in France. Okay. Yeah, so, but not all of them will be there kan? Yeah. Sebab exactly. Jauh pun yeah, susah. Sebab jauh pun susah. Especially those yang datang daripada South. Ini adalah masa punya. Ada air kosong, ada kimchi. Waalaikumsalam, apa khabar adik-adik semua? Masuk belakang ke? Yelah, kalau dah pun. Akak, aunty lah kan, you are student kan? Ya. Aunty, mana boleh panggil kakak? Dah bangun dia. Datu. So, ni dia students kita.
Kak ambil course apa ni, Cik Abang? Saya business, international business. Sama lah ni? Ha, sama gitu. Lim, ni semua tu rasa. Tapi bandar lain-lain. Bandar lain lah, universiti lain. Tapi course sama. Tapi international business dia private lah kan? Ah, private. Private. Tapi by GPA? Di... Ah, by GPA. Oh, ni dia brilliant student ni. Kalau dah course yang private tu, memang yang terpilih je lah budak-budak pandai ni. Ni tahun terakhir ke apa? Sama macam Juni? Saya tahun kedua, dia orang tahun terakhir. Ha, kami tahun terakhir. Tiga tahun terakhir. Sudah nak balik lah? Dia ya. Nak sambung master? Balik bulan 6. Balik kerja dulu. Balik kerja dulu. Oh, so you memang kena balik Malaysia lah? Tak boleh nak kerja sini? Ada boleh tangguh 3 tahun untuk kerja dekat luar negara. Lepas tu balik Malaysia untuk summer. Yeah. Seronok kat sini? You enjoy? Enjoy. Sebab ramai community Islam ke apa? Kat your area ramai community Islam ke? Ramai-ramai Malaysia? Oh, ramai lah. Ramai. Dekat Seronok. So you all, siapa yang kata kat sini apa racist lah, apa Islamophobia lah, tengok budak-budak ni ha, bertudung lipat dia orang enjoy to be here, betul? Okay. Betul, semua gembira. Betul. Semua gembira. Kalau anda gembira tepuk tangan eh. Terima kasih. Terima kasih. Malaysia di Perancis ni. Pada masa yang sama, semasa program pada hari ini, para jemputan boleh juga bagi sebarang perkhidmatan berkaitan konsuler, berkaitan khidmat nasihat yang mungkin tak sempat diutarakan ketika pergi ke pejabat UMC. Manakala raja pula boleh terus setelah dalam pelbagai sesi interaksi lah dengan sebaiknya lah. Kukuhkan dan rapatkan semua kukuh dengan rakan-rakan yang mungkin dah lama terjumpa dan wujudkan persahabatan baru yang mungkin rakan-rakan dan ahli komuniti yang berada di sini. To the Paris community who are here, I hope that today is the day that you experience the Malaysian culture in a unique way. Thank you. Jangan balik. Nak balik. I'm going to miss Paris. Sebagai rakyat Malaysia, I look forward to seeing all of the cultural and arts performances as well as the activities prepared today. And I hope all our audience will feel the connection with the Malaysian culture and arts. Selain itu, untuk pelajar dan rakyat Malaysia yang hadir, gunakanlah kesempatan pada hari ini juga untuk berjumpa dan berinteraksi dengan pegawai-pegawai dari Kedutaan Malaysia di Paris, sama ada dari untuk urusan konsuler ataupun dari segi kita ada jemputan khas daripada London. Sekiranya ada sebarang persoalan, bukan tak semestinya ada masalah juga untuk menyertai semua aktiviti dan berkenalan dengan anda semua. Saya juga berharap JPA Paris akan terus menyokong, teruskan
tahniah 3 bulan yang lepas, serta rakan-rakan. Last but not least, please enjoy the rest of the day, participate in the activities and connect with other Malaysians and other guests who are here today. Hai, apa benda ni? Mama nak lepaskanlah rambut dia. Hai, your student here? Anak aunty ni duk tengok adik dia daripada tadi, kata cantiknya, cantiknya. Dia lari pula kejap eh. Daripada tadi dia kata cantiknya, cantiknya. Tengok, tengok kata cantik, cantik. Kata cantik kan? Nah, cepat. Sini. Eh, Laili. 1, 2, 3. Okay, marilah kita tengok. Ah, ada Mercy Humanitarian. Tadi kita dah pergi Chinese booth punya. Say hi. Ini ada Chinese booth, ada macam-macam aktiviti. Mana anak aku, patutnya dia berminat naik semua ni. Tu dia, kita punya Bollywood pun ada. Congkak, congkak. Lama aku tak main congkak kau. Batu Seremban pun ada. Yang apa bondo ni nama ni pun aku pun dah tak ingat apa bondo nama eh. Jom kita tengok yang ini. Indian booth, tapi yang jaganya orang Melayu ke? Indian booth ni kat sini, yang in charge-nya. Okay. Nak try minyak ke? You buat ke? Serious? Oh, semua orang boleh try eh? Boleh. Tapi dia berapa lama pula tu nak kena tunggu lama? Kalau sini je, around 5 minit. 5 minit, ya ke? Oh. Ada bayaran ke? Eh, tak. Free. Wow, free. Bolehlah nak try kot. Okay. Hey. Eh, my kids will love this. This is ada macam like blue actually. So this is you have no blue. Alah, my kids mana? Ah, what's your name? You ambil course apa kat sini? Politics dekat mana tu? Lil. Sebab ramai dekat Lil eh? Okay. Tadi aunty tak tengok your show, tapi my kids ada ambil video you punya show tadi. Kita punya Bollywood gitu ha. Eh, so cantik lah Yosari daripada Malaysia eh? Mak Haida hantar. Oh, so sweet. Mak dia hantar. Cantiknya dia punya sari. That's nice. Okay, ambil video nak tengok-tengok. Sekali cik adik kita offer nak buat inai. Nak buat tak dekat sana? Hai, okey, adik-adik ni show apa ni? Kita orang buat batik. Ni mesti mewarna batik. Buat dan ada apa? Cantik pun ada sini. Mostly sekarang orang tengah mewarna. So you all in charge ni lah. Ini you all buat ke? Yang dah buat. You all buat? Orang yang dah.
sebelum ni lah dia nama. So macam ni you all akan ajar diorang buat kan betul? Diorang akan ajar diorang buat. Yeah, macam ni you all tahu? Ha? Macam ni you all boleh tahu pasal tu? Terror benda ni? Oh. Ingat lagi ya? Begitulah. Ambil kos apa kat sini? Kat sini ambil electrical engineering. Tahun ke berapa? Muda lagi lah ni. So you call me auntie. Makcik. Mana boleh. Almost bayi dengan Maisan. Tak boleh panggil itu. Nanti orang kata buang terbiak nanti. Auntie. Kat mana ambil kos tu? Oh, Nis. Okay. Sekarang cuti ke tak kan? Coming for weekend. Oh, sebab Paris is next week. Kau you online eh? Lambat sikit eh? Tolong tak cuti. Saya punya school. Oh ya? Yeah? Even the Ziam Semen tak ada? Tak. Oh ya? Yeah? Sekarang akan pas ke stash lagi dulu. Selamat menjamu selera. Kalau kurang sedap tu minta maaf ya. Terima kasih. Apa tu dia? Eh, nak video boleh ke? Tapi tak cantik sangat. Tu design tu memang dah ada or dia design sendiri? Oh, dia color lah. Okay. This is batik you all. Tu siapa yang buat tak habis tu? Awak ke yang buat tak habis tu? Tengah rehat. Oh, tengah rehat. Okay. Ni ada mix Arab ke apa? Saya tak sure. Okay, terima kasih. Okay, ni booth students, I suppose. Students, wow. Macam, oh, ni lah dia tapak kuda yang tengah viral di Malaysia. Dah aku pun tak rasa lagi tapak kuda, yo. Ini pula, oh, Nur Malaysia seperti biasa, Nur Malaysia. Tapi Nur Malaysia kita tiada kemah ya kali ni. Bazar Ramadan besar sikit kot kan. Oh, kuih raya dah siap keluar kau. Kuih raya. Ini Nur Malaysia. Participate dalam event mesti ada Nur Malaysia. Cuma sebab bukan Bazar Ramadan, jadi dia tak ada. Atap lah, tak ada atap. Oh, murtabak gitu. Apa khabar? Ah, itulah dia. Seperti biasa, kiu sate memang panjang. Reorder ku sudah ada ke? Lapor ni. Azura aku busy, Azura aku ambil pre-order. Kita mudah-mudahan kita punya ada lah kan. Mana dah aku punya? Yang tu dia support aku tadi, dia beli nasi ayam. Terima kasih. Semuanya nak makan sate, you nak makan sate. Ha, queue panjang. Sebab tu kalau sate memang kita kena pre-order untuk mengelakkan terliuk-liuk, yo. Sudah ramai orang. Tu berkumpul kat situ tu, aku nak tunjuk. Students ramai, students ke Malaysia dekat Pras ni. JD Pai, look at me, JD Pai. Hello. Pofelaka, usia paka. Apa? Lala. Eh, basah. Alhamdulillah.
jadi mulia. Zainab makan keropok leko cudi legu. Hello, c'est bizarre. C'est bon. Okay, ada macam-macam. Aku bau daripada tadi. Ya Allah, apa yang bos dah tu? Laksa dah habis ke? Oh, ada ada. Kenapa tercekak kat sini? Kenapa? Kenapa? Berdiri kat sini kenapa? Nak makan aiskrim Malaysia. Ini Thai punya green tea. Thai. Thai green tea. Dia tarik lemon. Matcha. Eh, tu dia kita punya future cikgu Fonse di Malaysia ya. Mak nama apa? Mak nama saya Alina. Alina. Hai Puan Alina. Terima kasih. Bertanya khabar dan support. Terima kasih anakmu yang cakap tadi. Student kita kejap ambil bisnes apa? Saya ambil chemical engineering. Oh, okay. Dekat mana? Dekat Tulus. Tulus, okay. So, this how many year? My second year. Second year. Start kan? Ah, bulan 3 baru start. Start for what? 2 months lagi? For 3 months. Hey, seronok je dia. Nak say hi to your mother. Hello. Hi. Oh, my, oh you kat sini? Cakap dengan dia tak? Mother nanti saya kurang sikit. Apa pula? Tapi sekolah dekat sekolah tak? Tak, saya masih orang di 9 tapi saya tinggal kat Melaka. Oh, patutlah. Wah, hari ni ramai student-student kita ya. Ha, bergaya-gaya, excellent, brilliant, cerdik, budak-budak cerdik pandai ni ya. Yang belajar di Perancis. Macam-macam course diorang ni. Ada yang course French, ada engineering, ada business. Ha, macam-macam lah budak-budak pandai ni. Ha, ambil aura anak-anak Kusila, ambil aura daripada student-student Malaysia yang pandai-pandai ni ya anak-anak. Hari ini kita jumpa ramai student yang in another bakal engineer kita. Dia dah ada dekat Apple engineer. Ya, yeah, ambil course apa? Saya ambil engineer mechanical. So another how many years kat sini? Lagi 2 tahun setengah. Lagi 2 tahun setengah. Lepas tu balik Malaysia ke apa? Haven't planned yet. Mungkin kerja kat sini dulu. And then maybe like, kemarin dia tak ada ikatan. Oh, dia JPE ya? Dia JPE yang ada ikatan. So you in that sebab ada je yang student anti jumpa memang kita rasanya ada. The thing is bila kita di dah kenal-kenal dengan orang semua ni, lepas tu orang sekejap je dekat sini. Tu yang perkara yang menyedihkan tu. Yang itulah the sad thing. Hai jiran. Nasi lemak sampai ke sebelah tau. Bau dia. Tengok dia jual apa. Ah, dia pula nasi lemak rendang ayam kau. Oh, okey, lagi senang. Kampung rasa kita. Dia punya nasi lemak sampai ke jiran sebelah bau. Keropok leko dah berkali beli anak aku ni hantu keropok leko ni. Eh, keropok leko you all buat sendiri eh? You buat eh? Keropok leko? Dasar kopok leko ada di Paris gitu. Puan-puan kita ha. Kan? Kalau kat Malaysia pernah buat tak? Pernah. Dia pakai ikan apa eh?
Dia yang hari tu saya pergi ke taman tau. Ke taman? Kat sini apa nama dia? Okay. Eh, lepas tu kacang ni orang kena, ini memang classic way punya kacang. Ah, betul. Kan? Ah, apa cerita dia? Kacang ni dua-dua tahun aku rasa. YouTube? Kena basuh ke tak? Okay, so kena basuh ke tak? Kena basuh, lepas tu dia kena kerekan. Okay, sebab apa you all guna kacang ni? Kerana kalau orang yang orang yang rajin, dia pakai kacang yang goreng terus tu. So? Okay. So apa pendapat you all? Nak rasa apa? Nak rasa. Okay, kita sebab ini retro kan. So kacang pun kena lah tu. Mana boleh guna kacang modern gitu. Ini kacang di Indonesia ni. Really? Siapa pula yang bawa je tu? Dia dalam kota. Yeah, ah, kau. Ini jalan. Yeah. So ini bukan kacang gardener, ini kacang daripada Malaysia. Ah, ini kacang Malaysia. Bau dia. Macam pulau. Pulau Panggang ni siapa yang buat? Oh, semua dia buat. Kemain lagi ya. Terima kasih Pongpo. Eh, you all lama lagi tak kat sini? Wah, bagus. Yang ni? You all? Next year. Next year dah nak balik? Boring dia. Boring lah. Terima kasih. Tadi kita di kampung rasa kita. Sekarang kita pergi di kedai ni pula ya. Ada macam-macam. Ada mee curry, ada fish head curry. Curry, dia punya curry ikan ni dia salmon ya. Bersama puan kita. Puan kita tengah busy tu dia. Ya puan, puan jual apa hari ni? Mee curry, kepan ikan dengan kari ikan. Ikan tu jenis ikan apa puan? Salmon. Kakao ikan salmon bukan ikan macam kat Malaysia ya, kita ikan salmon. Kat Malaysia mahal. Kat sini murah. Kalau kat Malaysia berapa eh? Satu kepala tu RM50. Kepala. Okay. Kat sini satu ekor baru. Eh, mahal juga. RM29. Satu ekor. So kalau kat Malaysia satu ekor besar tu berapa? Mahal lah kan? RM300. Oh ya. Tapi ada certain orang Melayu tak suka salmon kan? Contohnya bapakku. Sebab orang tua kot. Kebanyakan tak suka sebab salmon ni berlemak. Rutin Malaysia punya makanan. Jadi macam mana jualan puan hari ini? Alhamdulillah laku. Alhamdulillah. Puan masak sendiri ke? Ada orang tolong? Puan bangun pukul berapa tadi puan? Hanya tidur 2 jam saja. 2 jam tapi malam ni kita kadak beramai-ramai kan. Terima kasih puan. Kena lah buat YouTube sementara dekat sini puan. Tak pandai. Terima kasih puan. Ada biskut kelapa kau. Oi, Maggi ayam pun ada juga. Dengan perencah segala perencah ha, jajan Malaysia pun ada juga. Ada ais krim Malaysia. Ha, ni ada macam main tikam-tikam pula kan? Ni gula-gula Malaysia ni. Oh, ni kalau sijik nampak ni. Okey, ini pula adalah bistro ibu mertua aku sudah yelak, tinggal brownie sahaja. Online payment via okay. Dah habis yo. Tak sempat aku nak beli yong tau ku dah yelak. Dan itu buah-buahan daripada kita punya students. Ada jual sambal. Ramai juga. Ada beransur tu lah. Apa ke benda tu? Lanyard memang like kita orang tempah khas for festival. Wow. Okay, tengok. Ada dua design. Ada dua design. Okay. Terima kasih. 5 euro. Thank you so much. Hi. I'm not from France. Oh, to UK. Check out UK sikit.
like a little bit. But accent in the town, like Birmingham, they have a different accent. How many years have you been there? I've been there for like 2 years. 2 years. Yeah. Okay. I'm studying politics and. So what are you doing here? I'm just for the festival, and actually this was a reading week right now. So people in UK having like cuti, all the students. Oh. So we come, that I take the opportunity to like study, to have a travel. You know, I never been to Paris. So. But you know each other? We know each other. Somehow we are related. Like, related? Yeah, but my friends. Yeah. Oh, so you know, dah kenal juga lah. Yeah. I stay in my friend's house in Paris. Okay. All right. Enjoy. Ada ramai student di sini. Romantika gitu. Kita ada chicken chop, murah je chicken chop dia di Euro 4 piece. Oh, sausage nak beli kan. Popia pun ada you, popia udang 1 euro per piece. Mereka menikmati sate, sate daging, gemuk-gemuk sate dia. Tu dia ha. Macam pengantin daripada Malaysia yo. Ha. Okey, kita jumpa orang Perancis yang dia cakap Melayu yo. Nama apa? Alexandre. Boleh panggil I Alex. Nampak tu dia cakap Melayu very fluently. How come? No, tak lancar. Belum lagi. Macam mana kamu boleh cakap Melayu? Sebab I ada nenek moyang dari Borneo tapi kawasan Indonesia. So I berminat pasal nenek moyang I dan belajar bahasa diorang dan sebagainya. Jadi you faham ke? Faham. Ya, jadi faham. Jadi macam dia cakap perfect Melayu yang perfect. No, jadi macam mana kamu belajar Melayu tu? Macam mana kamu belajar? Family kamu cakap Melayu atau kamu belajar sendiri? Boleh perlahan-lahan. Oh. Yeah. Macam mana kamu boleh cakap Melayu? Boleh belajar sendiri atau pergi kelas? Belajar bahasa Indonesia ke kat universiti. Tapi belajar bahasa Melayu diri sendiri. Seorang bersorang. Ya. Yeah. Apa YouTube atau macam mana? I kerap tengok drama Melayu. Ya. Drama Melayu. Drama Melayu ya. Yeah. Aku tak tengok drama macam Melayu dia. Makan ma dan sebagainya. Tak tahu kalau korang tahu drama Melayu tu, tapi best. Saya pun tak tengok drama Melayu sangat, tapi dia tengok drama Melayu. Ya. Yeah. Student from UK. Bukan senang nak jumpa orang UK. Speaking lah sikit. Malu lah. Hello, I'm responsible from Malaysia. I'm studying UK. I'm coming to Paris just to kasih ayam Paris, yes. Terima kasih for your support. Surprisingly, untuk for someone yang study dekat UK dah 1.5 years, dia punya accent Melayu masih lagi macam Melayu. Wah, tak ada nak slang-slang, ya? Ya. Sui shoki wesh! Mofis panggil ambil kalkar.
Sino no mamol palpa. Dia bersosial anak aku tu. Ada kawan dah. Okay, this kejap video. This is our student in France daripada Malaysia wearing cheongsam. What course are you taking here? I'm taking chemistry. How many years dah? Almost 3 years. Almost. So, it's your final year or you will... Yeah, so I'm like... 5 years. Yeah, 5 years. Oh, so, I have another 3 months. Okay. Second year. Okay, all the best to you. Thank you. Support. That's it, Ayam. Thank you. Rapproche là, rapproche. Ok. 1, 2, 3.
kawan. Kalau fotografer yang sama ke? Akak anti. Sebab saya dulu saya tengok video anti. And then macam video anti mana saya minat belajar fat. Ambo. Oh, thank you. Ambil kos apa? Oh, wow, masya Allah. Alhamdulillah, thank you so much. So tak ada bila sebelum sampai sini mesti fikir bukan banyak buruk-buruk ke something. So when you dah sampai sini lain kan? Yeah. So apa you punya advice pada orang Malaysia? Yang selalu fikir bukan pasal kat ni tahun keberapa ni? Ketiga sudah masuk ekonjinial lah kan? Dah masuk dah. Ah, you have beauty or duty or something like that? Beauty. Ah, tak tahu, saya ada auntie pun tak tahu apa benda beauty ke duty tu. I don't know. Tak sama dengan dia? Sebab dia 3 years. You 2 years. Adam is 23. He will be 23 this. Eh, no, 22. Ah. 2000, tengok anak sendiri pun aku dah lupa. 2002, ya. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe dan tekan notification button. Merci beaucoup.